Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Soalan saya soalan nombor 1. Dipersilakan Yang Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Kementerian melihat uh, NGO atau dikenali sebagai Pertubuhan Sukarela Kebajikan sebagai rakan strategik yang melengkapi usaha kerajaan dalam menyampaikan perkhidmatan sehingga ke peringkat akar umbi. Sebagai sokongan kepada usaha untuk melengkapi dan memutuskan, memperluaskan perkhidmatan kebajikan dan kemudahan kepada golongan masyarakat yang memerlukan, kerajaan melalui kementerian ini telah menyedi menyediakan bantuan kewangan kepada PSK termasuk kos perbelanjaan dan penyediaan makan dan minum kepada penghuni yang yang tinggal berkediaman atau datang secara harian ke Pertubuhan Sukarela Kebajikan. Pada masa ini, di bawah peruntukan JKM, bantuan yang disalurkan masih sebanyak RM8 sehari bagi kos perbelanjaan dan penyediaan makan dan minum kepada penghuni di pusat jagaan. Sebagai menyokong usaha kerajaan, PSK wajar mengambil inisiatif untuk mendapatkan dana lain bagi menampung kos tambahan makan dan minum penghuni mengikut keperluan. Pengiraan bantuan kewangan yang disalurkan juga mengambil kira prestasi kewangan semasa PSK tersebut. Ini adalah selaras dengan prinsip kebajikan tanggungjawab bersama melalui kerjasama strategik antara kerajaan dan PSK. Jadi bagi menjawab Soalan yang berhormat senator, kementerian kami tidak dapat memberikan satu tarikh di mana kita boleh memberi komitmen bahawa kita akan naikkan dari RM8 hingga RM16. Terima kasih. Terima kasih, Yang Menteri. Soalan tambahan, Yang Menteri. Yang Berhormat Menteri, terima kasih atas jawapan. Namun saya masih ragu-ragu uh, sebab pada saya merujuk kepada jawapan lisan Dewan Negara 9 Mei 2018 bahawa uh, tadika ni sepatut dia dapat sikit sebab dia makan se sepanjang hari ya student ni. Huh? dia dapat uh, yang sepatutnya eh, kemudian yang Oman yatim ni sepatut dapat 16 ringgit. Ada betukar situ. Tu tadi kau dapat apa apa? Ya. Yeah? Tadi tadi Tarik, da tadi dapat 8 dollars kot. Sama. Ya. Eh? Tadi kau dapat 12. Oh untuk anak yatim hari. ni yang yang usia dia tak menentu ni Sepatutnya dapat 16 ringgit. Itu Kau ada silap situ. Saya minta kementerian perbetulkan di soalan tambahan saya saya mohon juga pihak jabatan kebajikan masyarakat menyatakan kos perbelanjaan makanan untuk uh, pusat penjagaan rumah orang tua-tua yang berdaftar di bawah jabatan kebajikan masyarakat. Terima kasih. Silakan, wak. Terima kasih Yang Berhormat Senator untuk uh, soalan tadi. Allowance ataupun bantuan kepada tadika bukan di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat tetapi di bawah Kementerian Pendidikan. Itu sebab kita ada memanggil satu mesyuarat yang dipengurusikan oleh Timbalan Perdana Menteri sendiri untuk kita lihat bagaimana kita boleh mengstruktur semula early childhood care dengan izin. Ya. Kerana penjagaan kanak-kanak sekarang ada yang terletak di bawah kementerian kita untuk kosong hingga empat tahun TASKA. Tadika lima hingga enam tahun di bawah kementerian pendidikan. Di bawah yang berhormat Weta Muti juga ada TASKA pepaduan dan di bawah kementerian luar bandar anda, se, uh, bawah YB Rina ada TASKA dan Tadika kemas. Okay, itu sebab kita kena selaraskan supaya ya. peruntukan yang diberikan oleh setiap agensi adalah tepat dan diselaraskan. Tetapi untuk menjawab soalan yang yang berhormat tadi sebenarnya yang dibawa kementerian kita pusat jagaan yang berdaftar dengan JKM dan yang memohon untuk mendapatkan dana adalah 1683 NGO 1683 banyak tu dan mereka datang apply kita hanya ada 22 juta yang diberikan oleh kementerian kewangan Okay. Jadi yang bertanding untuk dapatkan ini pool yang sangat besar dan kita hanya mampu memberi kepada 266 orang. Sekarang ini yang RM8 itu kita tak ada tata cara khas bagaimana mereka membelanjakannya. Mereka boleh gunakan sebagai subsidi. Mungkin mereka kata, okey, Kementerian bagi saya RM8 ini, saya gunakan untuk makan tengah hari. Ataupun mereka boleh agihkan empat uh, makan uh, makanan empat, uh, empat kali makan setiap hari. Jadi apa yang kita minta adalah supaya NGO-NGO ini kalau mereka nak mewujudkan NGO mereka mesti ada inisiatif sendiri untuk pastikan ada sustainability, tak boleh bergantung hanya kepada kerajaan kerana jumlah yang pen, dibawa penjagaan kita sangat luas, Yang Mohd Senator, terima kasih Silakan Yang Mohd Dato' Suhaimi Terima kasih Tansi yang dipertua Yang Mohd Menteri, kadang-kadang kita tengok tidak logik langsung kalau penjara satu kepala di antara RM35 ke RM41 satu hari. Budak-budak penagih dadah AADK bagi RM50 satu hari. Anak-anak yatim kita bagi RM8. Jadi saya nak bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, apakah ada insentif-insentif lain? Kerana maklumlah anak yatim piatu ini tidak ada bapa, tidak ada mak. Saya dalam kawasan saya pun banyak rumah anak-anak yatim yang diusahakan oleh NGOs. Kadang-kadang kita orang politik ni lah yang menjadi mangsanya. Jadi kadang-kadang saya minta lah supaya kementerian dapat memikirkan cara lain untuk membantu anak-anak ini. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. kementerian tengah menyelaras. Silakan Yang Muhammad. Kasih soalan yang bagus yang Muhammad Senator. Saya nak jelaskan yang RM8 ini adalah seperti grant ataupun subsidi yang kita bagi additional kepada NGO. Tetapi untuk golongan anak yatim jika mereka ah uh layak untuk mendapatkan bantuan kita ada bantuan kanak-kanak RM100 kepada kanak-kanak yang memerlukan ada banyak anak yatim mereka layak mendapatkan yang RM100 ini sebagai wang saku bulanan yang yang jatuh di bawah wang saku institusi kanak-kanak itu kita ada tetapi yang RM8 ini adalah top up additional untuk bawa grant 22 juta yang kita agihkan kepada NGO yang memohon uh, bawa kementerian kita. Saya nak mengambil peluang ini untuk menjelaskan juga untuk bajet tahun depan kita telah menerima uh, penambahan 4.4 Empat peratus uh, iaitu 105 juta uh, bawah kementerian kita. Dan kalau saya uh, izinkan saya untuk bagi area of focus di mana kita ada naikkan bantuan kepada golongan yang memerlukan satu adalah untuk home help services home help services bermaksud sukarelawan JKM mereka ke rumah OKU ataupun ke rumah warga emas yang memerlukan bantuan jagaan mereka akan membantu menyelaraskan tugasan harian okey jadi itu adalah area of focus jadi untuk area home help services kita naikkan peruntukan uh, lebih daripada 50% berbanding tahun lepas kerana kita nak uh, penjagaan itu dibawa keluarga mereka dan kita bagi uh, bantuanlah kepada uh, volunteers. Yang keduanya area kenaikan kita adalah pusat aktiviti warga emas Pawai. Kita tambah 55% tahun depan kerana kita melihat 20 30 golongan komuniti masyarakat Malaysia akan jadi uh, negara menua 15%. Jadi kita nak tumpukan bantuan kepada warga emas. Uh, ke, yang ada kenaikan bantuan uh, untuk golongan OKU dan bantuan untuk golongan warga emas. 8% dan 1% bajet tahun depan. Jadi ini adalah area of focus kita dan untuk RM8 seharian kepada NGO memang kita sekarang tak boleh utamakan kerana seperti yang saya jelaskan, pool kita terlalu besar. 1,600 NGO yang dana yang kita dapat hanya 22 juta. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Silakan Yang Mahal Terima kasih Tuan, -tuan Sri Yang Mahal Menteri. Saya dimaklumkan oleh pengurus PDK ataupun pengurus jagaan orang kurang upaya ini. Kementerian mengarahkan mereka mendaftarkan persatuan mereka bawah ROS. Ini menyebabkan kebimbangan kepada pengurus-pengurus mereka tersebut kerana tak, tak mampu untuk membiayai. Per, apa, bayaran daripada ibu bapa mungkin RM200 sebulan tak mencukupi untuk mereka mengurus pusat-pusat tersebut. Adakah JKM akan terus membantu pusat-pusat ini? Masih. Dan dan saya jelaskan. Masih. Walaupun soalan itu tak berkaitan yeah. dengan soalan ini tapi saya boleh jelaskan untuk PDK uh, pusat dalam komuniti yang kita ada, kita ada lebih daripada 500 buah. okay. dan sebelum ini kerajaan dulu ada tahun 2018 telah memutuskan bahawa mereka semua kena berdaftar sebagai NGO untuk memastikan bahawa pengurusan kewangan kerana mereka menerima subsidi bantuan kita RM30,000 setiap tahun, kita nak pastikan mereka adalah NGO berdaftar dan ada audit pengurusan kewangan mereka teratur. Kalau mereka tak didaftar sebagai NGO, kita tak boleh cek walaupun mereka menerima duit daripada kerajaan. Jadi itu adalah satu cabaran untuk mereka yang mengendalikan tetapi ini adalah satu uh, langkah kehadapan yang kita perlu usahakan untuk pastikan uh, setiap orang yang menjaga satu pusat uh, yang melibatkan golongan sasar kita mesti bertanggungjawab terhadap kewangan uh, dan duit kerajaan yang diberi untuk mereka melaksanakan operasi mereka. Terima kasih. Terima kasih,